tweaking. Hey, kau beli ni, pick up lagi kat sini. Oh, yes. Okay, itu. Lemau, easy. One car. Oh, dah je. Gimana? Asal dia keluar? Ada mati. Tengok. Tengok sikit. What is that? Easy. Kau pedek. I'm about to reload the gun first. Lemau. Nice, let's go. Easy. Kena balik. Kena ambil loot. Mubui lah kan. Bagi loot dulu. Okay, thank you. Vacuum itu yang penting. Better. Nanti kalau siapa-siapa jumpa jetpack, just let me know. Alright. Tak nak. Oh. Ani jetpack. Dips. Wah. Ha, berbuat. My man, so fast, bro. Oh no! Bazir, jaga aku. Ah, mau bazir, jaga ini kalah tu. Oh, sad. Oh, shit. Oh. Yang kat sana tu, tim yang from the pressure dulu. Oh, dari shield. Oh. Nice. Not sheesh. One. Nice teamwork. Oh. Kena aku dalam. Tiga orang sia. Guys. Diam. Cabar. No. Wait. Ada sorang. Mati. Ada lagi. Mana. Oh, dia kena jaga kita. Dia nak mati. Yes. Let's go. Easy. Oh. Kejar aku mai. Ah, semua push. Gol lah guys. Ambil lah. She's tweaking. Zafira tweaking. Ya, ada sniper lagi. Menarik. Aduh. Ada gambar bagus-bagus lagi. Okay. Chill, bro. Okay. Jom. Babi, kong dah semua. Nanti bagi lah. Masuk zone dulu. Babi dah tak chill lah. Dia tweaking sih. Depan karang tu ada 4 orang tau. Ya, dapat aku mati. Dalam. Kita buat dalam ni. Step pegang apa dosa tu. Oh iya. Dia quit. Bobby kau nampak sangat dah. Aku nak tweaking kau kasihan. Oi, what the? Kau kira. Oh, seorang lagi. Ah. Last one. Lari ke mana? Oh, garang. Oh, dikejar guys. Tapi Oh.
sleep tu hashtag. Terus quit. Ya tu. Okay, sekejap dah duduk. Dua diam, dua diam. Yes. Salah. Yeah. Tepis tak? Yes. Rut skrat tu. Tak okey dah. Nak nyanyi lagu tu dapat kilo orang tu. What the fuck? Hah, apa dia? Holy shit. You see nothing. You see nothing. Ibaran, ni cakap shit. Air ni baran. Kena nyanyi lagu tu. Ratnu, skrutnu. Nyoik. Kau ambil semua barang eh? Kau tak okey macam ni. Go. Oh. Kau asyik nak lari ke titik kan? Bisa tak kau ke titik? Kau asyik nak lari. Sampai dah twitching. Berapa skor bapak Rez ya? Kau kat mana ni? Aku dengan Heidi sekarang ni. Mana dia? Dalam building, building. Okay. Oh, cuma dia kat sini. Belum. Yee, ada dua, ada dua. Dia datang dari mana? Dia datang dari mana? Sini, belakang ni, belakang ni. Ya, ondo ondo. Sikit perut. Senak tu. Aku tengah emorah main-main eh. Nyoink. Why? Jijak-jijak. Oh, nak ajak pada buta. Bayar dulu.
Dah. Buka lah pintu. Ada pintu yang step buka. Aku dah lari. Aku tak boleh lari lah. Yo. Lol. Saya tempat nak. What the? Backshot. Masih lah kita. Follow rapat. Nope. Dia mati dia tu. Kinda busy wait. Saya pusing sana. Selek. Bisa kan dia tak nak tengok orang kekal gitu. Nyami. Wow. Woi, stop it, hati-hati. Sini. Ah, sudah lah, saya
Kena gerak, kena gerak. Oh fuck, ada dua kuset. Ini terapa gitu, ini terapa gitu. Ini terapa gitu, terapa. Eh, belakang ada lah, tak safe lah sini. Belakang Sky lah, Sky. Aku lah. Gila, dia takut nak tu. Gila, Mak. Gila lah, Nenek. Wait, wait, wait. Boleh revive, boleh revive. Ya ke boleh? Ni gerak-gerak. Hell no. Dia lari. Asyik pun nak lari tu. Atas bukit ni pun ada. Woo. Pasal Fiona bersepakat eh. Apa? Tak tahu. Marah betul lu. Roar. Aduh, sakit. Woi, pergi mak. Heal. Aduh. Mana pakar? Eh, siapa tengah smash? Tak tahu. Oh, tak sana. Eh, stop it. Aku nak heal. Okay. Balik-balik member. Shibu tak percaya. Nyoing. Batu dah sil. Ni sakit. Oh, ni apa dia? Rupanya aku tengah pegang. Ya elah. Kenapa tak bilang kau tengah pegang? Twitching saya. Aku tak tengok aja. Twitch blind shoot. Wah! Dia pisang lo. Aku tak tahu ada berapa pisang. Aku pun pisang elo ni. Eh, lagi satu kat belakang rumah, kat aku. Ni last. Eh, lagi seorang. Eh, wah. Tuh, lepas. Bro, ingat dia boleh clutch. Easy no cap. Oh hell no. Babi! Jangan aku dah bagus. Lagi sekali. Babi! What the? Babi! Aku tak ingin! Gila-gila! Oh, belakang korang. Yalah, macam gini! Aduh, aku tak kira. Zafira lari daripada kita, 2 stack. Entah. Jauh tu. Ya, stack aku ada ni. Let's go. Lari slide. Huh? Hey, you.
L. Hello. Witness the minus aura. Yo, this guy. Allah. Lemah. Yang oh anak buka shish nice dari satu pun low kak. Oh wow dah ada. Mysterio, are you serious? Lemau Zafira tak ada shell. Eh, dia tak ada make it ke? Tadi aku bagi make it, tak nak. Bot. Ah, thank you. Member terus mute mic tu. Alah, jom rajuk. Memang rajuk tu, kau baling dia tadi. Kisah. Ambil balik. Lah kena silent treatment sah. Aduh. Ye tu. Game like I don't know. What life buat jam. Buat lah dia mampus. Aku bagi beki dia tak pakai je. Abe ya. Engkau dulu yang maling dia waktu dia silent treatment aku. Ajai. Terus family kat semua. Ye tu. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi seorang. Eh, mana lah? Awal! What the heck? 3v3. Sheesh. Thank you for the... Nachida, thank you. Awkward. Kau laki tak ada jet lah, siang. Ada ni kawan-kawan lama tengah lawan. Betul elok. Nice. Last. Koi. Macam last. Macam last. Sheesh. Thank you Nasida for one. Selamat roti channel. Selamat roti channel. Selamat roti channel. Menang. Selamat roti channel. Selamat. Jack. Hai, kita menang. Eh, kita menang. Yeay, kita menang. Yo, Pak. Tak live kat TikTok ke? Tak. Menang lah. Sorry, Aminoh. Apa bingung? Dah full. Dah full. Apa bingung ni? Hashtag dah mati. Hashtag dah in. Hashtag dah in. Oh, oh, mati. Mati. Kau mati dalam game, mati tu betul. You are